Tut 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 tut. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera rakan-rakan sekalian, bersama dengan saya lagi Momi, Kampung Rider. Ya. Yeah. So dalam video yang saya tengah rakam ni, tak panjang pun, harapnya pendek sajalah. So saya sebenarnya berhajat dan tiba-tiba terfikir semalam tentang teori how jingle Progrise Key tu berfungsi tau. Saya rasa mungkin ada juga orang yang dah terfikir pasal benda ni, tapi tak kira, saya nak cerita juga. So kalau korang perasan lah kan, Progrise Key ni yang digunakan apa ni, transformation trinket yang digunakan oleh Kamen Rider 01, Vulcan, Valkyrie dan rider-rider akan datang. Diorang menggunakan Progrise Key ni bila, contohlah kalau anda memiliki Progrise Key dan anda tekan 2 kali, dia akan menghasilkan 2 bunyi yang berbeza. Pertama sekali, contohlah kita ambil contoh macam Rising Hopper ni kan. Rising Hopper ni bila tekan sekali je, dia akan sebut jump. Lepas tu bila tekan lagi sekali, dia akan sebut Grasshopper's ability. So kalau anda perhatikan dekat tulisan ni kan, perhatikan dekat apa ni, Progrise Key tu, yang bahagian atas kepala belalang tu kan, dia tulis Rising Hopper Ability Jump. Okay. So bila kita tekan first tu, saya perhatikan dia akan sebut jump tau. Jump. So, dia akan sebut that word jump tu. Lepas tu bila tekan lain sekali, dia akan sebut Grasshopper's Ability. So saya rasa dia akan sebut nama binatang tu ability, Hopper ability, macam tu tau. So dia dah jadi macam huruf L tu tak? Nampak? So Hopper, lepas tu ability, lepas tu jump kan? Macam huruf L lah kan. So bila tekan first press, dia akan sebut jump. Lepas tu second press, dia akan sebut Grasshopper's ability. Macam tu. So sama juga dengan next contoh macam Flying Falcon punya Progrise Key tu kan. Kalau tekan sekali, wing. So bila tekan lain sekali kan, dia kan Falcon's ability. Binatang apa punya ability. Macam tu. So berkemungkinan biting shark. Biting shark ni kalau korang search update-update DX Toys dekat YouTube ke apa kan, biting shark ni dah keluar lah. So bila dia tekan tu kan, tekan sekali dia akan sebut fang, something like that lah kan. Lepas tu dia akan sebut shark's ability. So memang saya rasa dia, the L shape kind of explanation tu macam tu lah kan. So berkemungkinan next akan datang Progrise Key yang bakal digunakan oleh Vulcan, sebab ada gambar-gambar Vulcan punya form punching Kong ni kan. So mungkin nanti akan datang, dia akan sebut power. Lepas tu mungkin like Gorilla's ability. Yes, sebab Kong. So Kong tu macam yalah, tak tahulah dia akan sebut King Kong ke, dia akan sebut Kong saja ke, ataupun dia akan back to basics, calling it as Gorilla ke kan. Macam tu lah. So Gorilla's ability itu L kan. So macam mungkin like kat sini kan, Flaming Tiger ability fire kan tu. Fire Tiger's ability. So saya rasa jingle tu orang boleh dah boleh agak lah dengan hanya berpandukan tulisan yang dah tulis kat situ. Cuma ya, tulisan kat tulis kat sini Flaming Tiger, apa benda kan. Lepas tu ability fire. So macam bila kita tekan tu, oh macam ni kan. So bila dah nampak tu, tu yang saya macam macam ni kita more or less boleh tahulah what is the jingle kalau kita tekan the button for the second time. Kalau tekan first time tu kita dah boleh agak dah, memang ada tulis besar-besar kat fire something, apa power, apa ni fang, apa kalau macam cheetah apa dash, kalau macam wolf bullet tu werewolf ability. Tapi tak tahu apa saya sebut werewolf. Werewolf tu kan apa, serigala jadian kan, bukan actual serigala kan. Tapi yeah, whatever, TOEI logic. So harap korang macam faham lah apa yang saya nak sampaikan. So tak penting pun benda ni, tapi somehow macam pick my interest lah. So dengan ura-ura lagi next rider baru yang akan datang kan, tak tahulah macam mana kan. Kalau korang rajin dan terserempak lah kan dengan satu rider
dikatakan sebagai rider ke-6 dalam siri Zero One ni, yang dinamakan sebagai Kamen Rider Thousand. Sebab Kamen Rider Thousand punya Zaya driver tu dia pakai dua key tau. Satu slot belah kanan, satu slot belah kiri. Supposedly slot belah kanan tu Progrise Key, slot belah kiri pula pakai Zetsumerise Key. So tak tahu macam mana dia sebut Zetsumerise Key punya apa ni, jingle dia macam mana. Itu tak tahu, kena tunggu nanti. So memang interesting konsep Zero One ni sebenarnya, dengan kita kembali balik kepada apa, tak tahu legendary punya animal ke, animal yang dah extinct ke, macam-macam menarik. Pada saya Zero One ni sangatlah fresh, dengan apa, masuknya ke era baru kan, era Reiwa. Memang fresh bagi saya . So overall tu saja yang saya nak sampaikan dalam video ni. Harap anda dapat terima apa yang saya sampaikan. Kalau anda suka video saya, sila tekan like untuk menunjukkan support. Kalau anda tidak suka, tekanlah dislike. Kalau anda lagi suka, bolehlah share dan subscribe kepada channel saya. Terima kasih. Okay, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.